Alright, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good morning to all my students, my 1A students. Okay, so minggu depan, Saza dah pun minta kamu semua masak apa-apa makanan. Tak kisahlah makanan lunch ataupun breakfast. Okay, kepada yang masih yang boleh hantar tapi ada yang nak buat lagi, boleh hantar lagi dan Saza akan uploadkan di Facebook Siti lah. Okey, jadi hari ni kita akan belajar tentang Lunchtime Unit 4, Lunchtime Food Vocabulary. Alright, so let's see. Okay, what are we going to learn today? Okay, we want to learn about food vocabulary. Alright, so you can open your student book page 46. Okay. Jadi, kita tengok sama-sama. Listen and say the word. Okay. Nanti kita tengok. Okay. Ha. Are you hungry, Tanda? Oh, lepas tu? Mesti eh? Eh, Tanda. Yes, I am. Semua macam beratu kan. Tak sabar nak makan. Ada steak, chicken, sausage and pizza. Ha? Look at the queue. Nampak panjang kan orang beratu kan. Pizza? Yum! Dia macam, yang ni dia terfikir nak makan pizza. Yang ni dia tak tahu nak makan apa. Nak makan steak ke, chicken ke, sausage ke, pizza ke, semua dia nak makan. Okay. So, let's see the food. Okay. So, yang ni Banana, pisang, banana. Cake. Masih tak kan cake, asam manis. Okay. Cheese sandwich. Sandwich ada banyak jenis. Macam Fawaz buat tu pun best. Sandwich dia letak sausage. Itu pun simple dan sedap. Okay. Apple. Buah pun sangat penting ya untuk kita ambil. Pizza. Ini favorite semua ni, pizza. Sausage. Chicken. Ini paling awak suka kan? Chicken, ayam goreng. Lagi ayam goreng KFC. Okey. Seterusnya, steak. Kami bakar. Peace kacang. Kacang hijau bulat-bulat tu sedap juga ni. Saza aku dah rasa lapar. Aku tak makan lagi ni. Carrot. Lobak. Right. Okay, so aktiviti yang kedua, listen and check. Okay, Saza akan pasangkan lagu. Awak boleh dengar, ya. I don't like chicken and I don't like cheese. I don't like pizza and I don't like cheese. Lunchtime, what's for lunch? Oh, I like apples and I like steak. Oh, I like carrots and I like cake. Lunchtime, what's for lunch? I don't like chicken and I don't like cheese. I don't like pizza and I don't like steak. Lunchtime, what's for lunch? Oh, I like apples and I like steak. Oh, I like carrots and I like cake. Yummy!
Okay. So dekat sini dia kata I don't like chicken. Where is chicken? This. Okay. Steak. Eh? Okay. Cheese, pizza and fish. Okay. Let's see. Cheese, cheese sandwich, pizza and fish. Okay, dia suka apa? Dia suka makan apa? Dia suka makan apple, stick, carrot dan cake. Apple, stick, carrot and cake. Alright. So, for your homework today, untuk kerja rumah kamu hari ini, sila salin semula dalam buku tulis. Tulis hari dan juga tarikh. Tulis tajuk lunchtime. Tulis soalan ni. Kemudian susun semula perkataan ni. Awak boleh tengok dekat yang sebelum-sebelum ini. Awak boleh pause lah. Ya? Yeah? Okay, jadi that's all for today. Thank you. See you again.